Ya, kami sentiasa setia bersama-sama dengan anda. Dan sekiranya sebentar tadi kita dapat mengetahui banyak sebenarnya informasi mengenai kebaya yang pastinya untuk wanita. Dan sebentar tadi juga mempunyai bikisan mengenai rantai dan juga yang pastinya untuk wanita. Dan sekarang ni kita ingin beralih ke topik seterusnya bersempena dengan Hari Ahad yang sangat istimewa hari ini, bersempena dengan Hari Suara Sedunia. Di mana di studio hari ini kita bawakan tiga lagi gadis ataupun wanita-wanita yang comel molek cantik ni. Di mana sebelah sana merupakan Profesor Dr. Marina Matbaki yang merupakan pensyarah dan pakar telinga, hidung dan tekak Pusat Perubatan UKM. Dan di tengah ini adalah Nor Shahrina Mohd Zawawi, merupakan ahli terapi pertuturan bahasa Pusat Perubatan UKM. Dan di sebelah sini tak lain tak bukan Syafinaz Selamat yang merupakan penyanyi dan juga pensyarah vokal dari UKM. Saya duduk sebelah dia, saya duduk saya rasa adakah saya wanita? Kena ambil pace juga tu. Nak baca ni kan, sebab kita bercerita tentang suara. Dan kesemua kami yang duduk dekat sini memang kena guna suara. Anda juga ya, saya rasa semua manusia yang bersuara lah kan, yang boleh bertutur kan, memang suara ni adalah satu perkara yang kadang-kadang kita take for granted. Kita ambil mudah sebab setiap hari daripada kita bangun sampai kita tidur suara itu akan keluar. Tapi hari ini tentang kesedaran tentang suara ni, kalau kita boleh mulakanlah di Malaysia sendiri, kesedaran tentang penjagaan suara ataupun kesihatan suara tu macam mana? Mungkin Prof boleh mulakan? Okey. Mengenai penjagaan suara di Malaysia, saya rasa belum pada tahap yang membanggakan. Kerana saya pasti ramai di luar sana yang banyak menggunakan suara tidak melalui proses latihan yang sepatutnya. Bila dikatakan apakah dia professional, siapakah professional voice users, ramai dalam minda mengatakan mereka adalah penyanyi, broadcasters, pengacara, pelakon. Tetapi sebenarnya bagaimana dengan pekerjaan lain yang banyak menggunakan suara? Contohnya guru, jurujual, resepsionis yang menerima panggilan telefon, doktor, peguam, mereka juga menggunakan suara. Dan kita boleh bayangkan seorang guru yang mengajar di dalam kelas yang jumlah muridnya 30 hingga 40 orang, mungkin sekolah rendah, menjerit kanak-kanak di dalam. Saya ingat lagi. Ya, betul. Cikgu-cikgu saya. Tanpa latihan vokal yang tanpa pengetahuan mengenai penjagaan suara, vocal hygiene, mereka mudah mendapat masalah suara. Di negara-negara barat, masalah ini latihan ataupun pengetahuan mengenai penjagaan suara ni lebih tinggi. Dan ketika saya di UK melakukan PhD, ada satu kes di mana guru menang kes di mana guru ni mengalami masalah vocal nodules, ada tumbil disebabkan beliau mengajar dalam kelas yang ramai dan juga sekolahnya di tepi jalan raya yang bising. Jadi dia dikira sebagai satu occupational hazard dan dia menang kes, dapat pampasan. Saya rasa di negara kita belum lagi sampai ke tahap itu. Belum. Sebenarnya ramai guru-guru yang menghadapi masalah ni, sebab antara masalah yang kita tahu bila kita dengar dia orang, kita panggil throat clearing ya. Itu adalah orang selalu fikir benda tu alah biasa je kan, bersihkan tekak, tapi sebenarnya tu tak healthy, tak sihat untuk kita. To cough it out kan, tu semua tak bagus untuk suara. Orang tak sedar tu. Saya pun selalu juga kadang-kadang kan kita bersihkan tekak ya. So jangan buat lagilah sekarang. Jadi kalau selain daripada you nak buat macam tu, lebih baik kalau you buat hissing exercise. Lebih selamat, lebih selamat untuk you. Ya, untuk kesedaran, kalau bercerita tentang kesedaran tentang suara pula, saya rasa kalau dari aspek nyanyian, ramai orang anggap, okey, kalau penyanyi suara kena tinggi baru best. Kalau nyanyi tinggi jerit baru best. Kalau suara serak-serak basah, oh sedap. Kalau suara tu ada macam husky-husky, orang kata itulah suara yang dikehendaki. Tapi sebenarnya kita tak sedar bahawa benda-benda tu semua adalah perkara-perkara yang sepatutnya tidak kita lakukan sebagai seorang penyanyi. Boleh merosakkan lagi suara. Ya. Baik, kita nak tanya juga kepada Puan Cik Puan Shahrina. Okey, bagaimana? Saya seorang ada cik kat sini. Oh, seorang ada cik. Tapi semua nampak macam cik sebenarnya. Saya pun cik juga macam. Okey, kita nak tanya sebenarnya bagaimana suara boleh dihasilkan? Kerana kita tahu kita ada kotak suara sebagai seorang manusia. Bagaimana sebenarnya bunyi itu boleh terhasil daripada kotak suara itu? Okey, biasanya penghasilan suara ni memerlukan tiga komponen lah. Okey. Ya, komponen pertama tu kita kata generator. Okey. Kedua adalah penggetar dan ketiga pembentuk. So generator tu adalah terhasil daripada angin yang keluar daripada paru-paru. Okey, dan peti suara dia adalah getaran. Dia menghasilkan nada suara asas. Dan kemudian baru dibentuk oleh apabila angin tu suara dikeluar di belakang dalam tekak kita dan dibentuk oleh pergerakan lidah dan juga angin yang keluar dari hidung ataupun mulut. Okey, baik. Jadi boleh kita katakan keseluruhan sistem pernafasan kita ni semuanya berfungsi. Ya, kalau sewaktu kita nak bercakap ataupun bersuara. Okay. Sebab tu kita selalu dengar kalau macam masa sesama suara kita lain dan jadi sesengau sikit. So jadi kalau kita nak kata ambil beg itu. So kalau masa kita sesama dia akan bunyi seperti ambil beg itu. Banding dengan ambil beg itu. Ada orang yang rasa suara dia lagi sedap kalau sesama. Oh, ya ke? Tak tahulah. Bukan saya lah. Orang yang saya kenali lah. Ada juga kawan yang kata macam tu. Tapi betul juga. Mungkin ramai ada juga orang yang kata, oh suara dia sengau sikit, nyanyi sedap. Benda-benda macam tu lah. Orang tak sedar tentang apa itu yang sebenarnya yang kita kehendaki dalam nyanyian yang baik. Tona suara yang sebenarnya dikehendaki. Okey, baik. Jadi untuk kita lebih sedar ya tentang penjagaan suara, mungkin kita boleh pergi kepada do's and don'ts lah. Apa sebenarnya mungkin kesilapan-kesilapan lazim yang biasanya sama ada penyanyi ataupun penutur selalu buat. Apa antara mungkin kita boleh mulakan Syafinaz? Jangan isap rokok. Isap rokok itu satu perkara yang memang tak baguslah untuk kesihatan juga. Lagi apa lagi? Dia kalau saya dengan guru perlu belajar teknik melontarkan suara dengan betul. Okay. Dia ada cara menjerit yang selamat dan tidak selamat. Oh, okey. Mungkin ada contoh yang boleh diberikan? Tengok klip. So, kalau saya buat sekarang kan terkejut. Tapi dia basically kita kena ingat dia seperti suara dengan track ni dia macam alat musical instrument. Okay. So kalau kita guru perlu belajar bagaimana nak mengecilkan track suara ini supaya tekanan kuat dan dapat lontarkan dengan sangat. Tapi sebenarnya untuk kita mengetahui dengan lebih lanjut bagaimana sebenarnya kotak suara itu berfungsi, bagaimana suara itu dikeluarkan sebenarnya, kita lihat dahulu VT ini.